Okay, tak apa. Baikkan je lah. Tak ada sound pula. Tak apa. Okay. Untuk dah habis 20 minit lah. 5 boleh ingat kalau tengok balik. Faiz mana? Faiz dah lama tak masuk kelas ego. Nasih ada nasih. Faiz mana Faiz? Fakullah. Fakullah, Fakul Islam. Siapa lagi? Ikhwan. Siapa lagi? Zaimi, siapa? Zaimi tak apa, dia ada dia ada tuition lain. Okay, lagi siapa? Dia ada tuition lain. Sini tak apa lah. Faiz lama lah tak masuk. Okay. Nilai sinus, kosinus dan tangent kan. Tengah ni masih. Okay, sekarang tingkatan 5 ni kita kita akan belajar sinus, kosinus dan tangent ni pada satu bulatan penuh. Bulatan tu dibahagi kepada 4 bahagian, 4 sukuan. 4 sukuan, sukuan pertama, sukuan kedua, sukuan ketiga, sukuan keempat. Okay, depan-depan ni penerangan umum je. Yang ni mobilisasi minda 1 ni berkaitan fungsi sinus, kosinus dan tangen bagi sudut. Dia nak terangkan berkaitan sinus, sin, kos dan tan tu pada sukuan kedua, ketiga dan keempat dengan dipanggil rujukan sepadan. Okey, yang rujukan sepadan tu yang alfa yang cikgu tunjuk dalam kelas tu. Okey, apa kaitan dia? Apa rujukan sepadan ni alfa tu untuk setiap sudut penting ni. Untuk kita cari nilai sin, kos dan sin, kos dan tangent tu kita guna sukuan sudut sepadan ni ataupun alfa ni. Kita tengok macam sukuan okey sini. Ni mobilisasi tu nak terang benda ni je. Okey, daripada mobilisasi tu untuk sukuan pertama alfa dia sama dengan dia macam tingkatan 3 sudut yang kita nak tu, kita nak kira tu sin theta ke cos theta ke, dia sama dengan alfa. Rujukan dia, dia sama je. Nilai dia sama dengan alfa. Yang sudut yang dibagi tu, itulah sudut alfa, itulah sudut yang kita cari. Okay. Untuk sukuan kedua, sukuan kedua ni dia akan bagi theta. Ni theta ni. Theta untuk sukuan kedua dia akan bagi nilai dia lebih daripada 90 lah. Sebab sukuan kedua ni ni sini sukuan kedua. Jadi sudut yang berada dalam kawasan ni dia lebih daripada 90 kurang daripada 180. Jadi kita kalau ikut tekan kalkulator dia akan dapat je nilai dia tu. Tapi sini nak daripada gambar rajah ni macam mana dia dapat, kita kena guna sudut rujukan ataupun alfa sini. Alfa sini. Kawasan dia situ je. Kawasan dia sini je. Macam mana nak dapat alfa? 180 kena tolak dengan sudut yang dibagi. Theta yang dibagi tu. Dapatlah alfa. Okey. Ini kadang-kadang kita kena, kalau nak alfa-alfa lah. Tapi kalau awak alfa tu takut awak keliru je ni. Jadi kena kita, yang mudahnya kita faham. Faham kat mana alfa tu. Baru mudah. Tengok kalau ada orang baru masuk dia jadi dia jadi the auto. Dah masuk dah ke? Masuk dah. Dia ganggu sikit sebab cikgu guna satu monitor je. Okey. Untuk sukuan ketiga, theta yang dia bagi tu dia melebihi 180.
Lepas tu dia kurang daripada 270. Sebab apa ni, kawasan sukuan ketiga sini, kawasan sukuan ketiga daripada sini sampai sini. Ni kawasan dia. Maknanya awak kena tahu lah sudut tu, nilai sudut tu duduk kat mana. Itu kena macam kat mana. Contoh dia yang lebih daripada 180 kurang daripada 270 berapa. Sebab kita bagi 4 lah. Bagi 4, sini kosong, sini 90, sini 180, sini 270 gram. Kalau nilai yang dibagi tu, contoh 200. Kita 200. Jadi kita faham lah. Kita kena faham sudut tu berada pada sukuan ketiga. Sukuan ketiga, jadi alfa sudut rujukan kita. Ni terbalik pula. Dari sudut theta yang dibagi tu, kita kena tolak 180. Kalau sukuan keempat pula, sukuan keempat sudut dia, kawasan dia sini. Kawasan dia situ. Jadi kita theta yang dibagi tu melebihi 270. Melebihi 270 kurang daripada 360 lah. Kalau lebih daripada 360 tu, dia pusingan yang kedua. Pusingan yang kedua, dia masih lagi berada dalam sukuan yang pertama, kedua, ketiga. Tapi kita kena tolak 360 tu dapat kat mana. Okay. Jadi untuk sukuan yang keempat ni, 360 tolak dengan sudut yang dia bagi ataupun theta. Okay, atau bahasa cara mudahnya sini je. Allah Akbar. Oh, dia tak ada contoh ni cerita. Okay, inilah bahagi 4 ya. Bahagi 4, lepas tu duduk situ. Alfa duduk sini. Okay, yang pertama, sukuan kedua, sukuan ketiga, sukuan keempat. Okay, lepas tu ni hubungan dia. Hubungan dia, hubungan antara fungsi sinus, sinus dan tangent. Yang ni hubungan dia positif negatif. Positif negatif lah. Okay, ada macam-macam. Dalam saya, saya suka tengok kartun kan. Maknanya dalam nilai, dalam sukuan pertama tu, semua nilai sin, cos dan tan positif. Pada sukuan kedua, sin sahaja positif. Sukuan ketiga, tangent sahaja positif. Sukuan keempat, cos, kosinus sahaja positif. Okey, yang ni kena ingat. Okey, contoh satu. Kita tengok contoh satu. Yang ni nak kenal dulu. Nak kenal dulu sudut tu, theta, theta yang dia bagi tu. Benda theta ni, theta ni, theta ni simbol, simbol untuk mewakili mewakili sudut. Okey, tu theta. Okey. Tentukan sukuan dan sudut rujukan sepadan bagi setiap sudut berikut. Okey, 138. 138 kan? 138 duduk mana? Dia lebih daripada 90. Lebih daripada 90, kita dalam kepala tu bayang dah. Bayang dah sukuan tu bagi 4. Lepas tu kena bayang atas 90. Kiri 180, bawah 270, itu 360. Kena bayang gitu. Jadi 138. 138 tu lebih daripada 90. Lepas tu dia kurang daripada 180. Maknanya dia sukuan kedua. Sukuan kedua, gitu. Kena bayang. Okay, dia bermula daripada ni. Sini kosong dia. Sudut tu 138. Jadi sukuan kedua, kalau awak dah ingat pun benda ni,
180. Untuk suku yang kedua kan 180 tolak dengan teta kan. Kalau awak dah ingat pun, awak ingat benda ni, awak faham benda ni, abang ni kan alfa duduk sini, okay, duduk sini, duduk sini. Jadi untuk suku yang kedua ni awak faham dah sini, alfa duduk sini, sini alfa ni, kawasan hijau kecil ni, okay. Jadi maknanya jumlah separuh separuh bulatan ni 180. Yang dia bagi daripada ni sampai sini. Jadi kena tolak yang hitam cita ni bagi sini. Ni 180 tolak dengan teta. Maksudnya kalau alfa tu, kalau awak boleh alfa ikutlah, terserah pada awak. Jadi rasa macam takut awak keliru, macam dia kata keliru lah, macam tertukar gitu. Okey, soalan B, 239. 239 ni suku yang ketiga. Dia lebih, asalkan dia lebih daripada 180, lepas tu dia kurang daripada 270. Okey. Dia alfa dia duduk mana? Alfa dia duduk ni. Suku yang ketiga duduk sini alfa dia. Di sini alfa ni, sini. Ni nilai ni yang kita nak. Ni alfa ni, sini. Nah, kecil ni. Okey. Jadi yang dia bagi, teta yang dia bagi tu mula daripada ni. Mula daripada sifar dekat sini. Sifar dekat situ kan. Ni sifar ni 90. Kena buat sama ni. 270. Lepas tu teta yang dia bagi daripada ni, kita mula daripada ni. Dia pusing. Sampai sini. Termasuk sekali dengan alfa. Tapi alfa yang kita nak ni teta yang dia bagi. Alfa yang kita nak kawasan merah ni je. Jadi kawasan merah tu kita kena tolak, hijau tu kena tolak dengan kawasan kuning. Jadi sebab itulah 239 teta yang dia bagi kena tolak dengan 180 kawasan kuning tu. Dia benda biasa je. Kita tolak kawasan dia. Kita nak kawasan merah. Kita nak kawasan merah tu kan. Yang dia bagi hijau semua sekali daripada kosong hingga alfa, termasuk alfa tu kawasan hijau. Kita nak kawasan merah tu. Jadi kita kena tolak kawasan kuning. Jadi sudut yang ni hijau tu 239 tolak dengan kuning tu separuh bulatan 180. Okey, boleh? Senang je kan. Okey, yang keempat, yang ketiga C ni suku yang keempat. Sebab apa dia tak tunjuk suku yang pertama? Sebab suku yang pertama tu teta tu sama dengan alfa. Tak perlu tunjuk lah. Sebab bila dia bagi sudut yang kurang daripada 90, itulah alfa. Walaupun 89 itulah alfa. Jadi awak tekan je kat kereta sin ke cos ke tan 89. Okay, C ni 312 lebih daripada 270. 270 duduk sini. Jadi lebih. Nampak nak panah dia buat tu. Daripada mula kosong sini, dia pusing. Pusing sampai sini. Okey. Sudut yang dia bagi ni untuk suku yang keempat ni, dia tidak termasuk alfa. Dia berhenti kat warna pink tu je. Dia alfa duduk sini. Macam mana nak buat? Jadi semua satu bulatan kena ambil lah. Satu bulatan semua ni, semua kawasan kuning ni. Ni satu bulatan kena tolak dengan kawasan hijau. Kawasan hijau tu berapa? Ni kawasan hijau. Tu silap. Ni kawasan hijau. Kawasan hijau 312. Kuning tu 360. Dapatlah baki dia. Dia asas basic kepada kita belajar sudut. Sudut masih tingkatan 1.
sudut 180 tolok sudut, sudut ni tolok ni dapat sudut ni. Sebab tu daripada awal-awal kena belajar sudut kita kata satu. Nak dapatkan nilai-nilai sudut. Okey, habis. Okey, contoh 2. Menyatakan hubungan fungsi trigonometri yang berikut dengan sudut rujukan sepadan. Okey, sin 160. Sin 160, maka kita kena tengok dulu 167 tu berada pada sukuan berapa. Sini 167 terletak dalam sukuan ke kedua. Okey, jadi kita carilah, kita cari apa? Cari alfa dia. Jadi kalau sukuan kedua macam tadi lah, 180 tolak dengan teta. Okey, 167. Jadi baki dia sin 13. Okey. Sin 13. Sin 167 tu kita cari dengan menggunakan sin 13. Ni dia hubungan dia. Lepas tu sin dalam sukuan kedua, sin nilai dia positif. Okey. Sin dia nilai dia positif. Kalau awak tekan kalkulator kejap. Kalkulator. Nak tunjuk ni kalkulator. Kalau kita tekan sin 167, kita akan dapat sifar perpuluhan 225. Ambil 3, ambil 2 pun tak apa. Tengok ada nombor. Kalau nak ambil 4 pun boleh kot. Tapi 4 tu, kalau ambil 4 dia dapat 225. Sebab 9 tu dah jadi 10, 225. Jadi sama lah. Kalau ambil 4 sebab 5. Okey, 2250. Dia 225. Kalau kita tekan sin 13, dia dapat nilai sama. Nampak tak? Dah sama je nilai dia. Kalau siapa dalam belajar matematik tambahan, dia ada banyak tu lah. Dia akan banyak sudut. Awak akan lebih faham patutnya. Okey, sama je nilai dia. Dah apa guna dia cari alfa tu. Tengok dia. Okey, tengok B. Sudut 258. 258 sukuan ketiga. Sukuan ketiga. Okey, sukuan ketiga. Jadi teta kena tolak dengan 180. Okey, tolak 180 dapatlah alfa dia. Sudut rujukan dia 78. Okey, sini dia letak tanda negatif sini. Sebab apa? Sebab cos. Cos dalam sukuan ketiga negatif. Sini dekat soalan asal dia tidak letak. Tapi kalau awak tekan kalkulator, kalau soalan objektif lah. Sebab SPM KBSM, soalan ni soalan objektif je. 258. Tapi awak tak tahu. Nampak? Dia bagi nilai negatif. Dia tu bagi nilai. Sebab tu yang ni salah satu topik untuk bantu kakak-kakak abang awak dulu. Dia sebenarnya dia mudah je kalau dulu lah ni, sebab dia objektif. Tekan kalkulator je. Tapi awak cikgu tak tahu. Kertas 2 masuk, kena faham dengan sedetailnya cikgu dah baru ni. 20208. Okay, kalau awak tekan yang sudut sudut rujukan ni cos 78. Nampak? Dia akan bagi positif 0.208 kan. Nampak? Kalau kita guna sudut rujukan, kita kena letak sendiri dia punya tanda tu. Faham tak? Jadi kita kena, kita faham lah. Bila kita guna sudut rujukan, nilai, sebab apa dia bagi positif dekat kalkulator? Sebab dia anggap 78 tu macam sukuan pertama. Sukuan pertama kan kecil daripada 90 kan. Jadi semua dalam sukuan pertama tu positif. Jadi kalkulator akan baca positif lah semua.
Jadi sini bukan dia nak 78 tapi dia nak 258. Yang dapat 78 tu sebab apa? Sebab rujukan dia, dia suku wang ketiga. Dia kena letak lah sini. Dia tetap negatif 0.2 0.8. Ni negatif ni kena letak sendiri. Boleh nampak beza. Okey, tengok. Tengok C pula. Suku wang keempat. Okey, kalau kita tekan tan, tan 349. Dia akan bagi negatif 0.194. Okey. Kalau guna sudut rujukan alfa ni, tengok suku wang keempat 360 kena tolak dengan theta. Okey, jadi tan 11 positif. Macam tadi lah. Nilai belakang tu sama. Okey, nampak situ beza dia. Okey, habis. Okey, habis mobilisasi yang kedua ni meneroka hubungan nilai sinus, kosinus dan tangent dengan nilai koordinat X dan koordinat Y. Okey, yang ni dia ada kaitan. Yang ni basic yang awak dah belajar tingkatan 2, graf fungsi. Macam mana nak baca? Nak baca skala dekat, skala dekat dekat graf tu. Okey, kita tengok je lah. Hasil daripada mobilisasi minda 2 didapati bahawa sin theta sama dengan koordinat Y. Sama dengan koordinat Y sebab apa? Dia guna rujukan ni 1. 1 sebab apa? Daripada graf base graf asas sin 90. Sin 90 1 cos situ lah. Lebih kurang dia guna 1. Okey, sebab apa sin theta sama dengan koordinat Y? Sin theta dengan koordinat Y, lepas tu cos theta sama dengan koordinat X. Sebab dia, kita guna teorem Pythagoras ni. Kita guna sin cos tan yang macam masih tingkatan 3. Yang satu tu dia jadi hypotenuse. Ni lagi tak? Ni hypotenuse. Jadi apa-apa nilai, nilai sudut, berapa dia nak? Contoh sin. Sin kita akan ambil sin. Contoh sin theta. Sin kita akan ambil tentang. Tentang ni paksi, paksi Y, paksi Y. Ni koordinat Y. Koordinat untuk paksi Y. Per dengan berapa? Per dengan hypotenuse. Hypotenuse berapa situ? 1. Rujukan sini 1. Okey. Samalah kalau cos, cos kita ambil bersebelahan. Bersebelahan mana? Bersebelahan sini. Paksi, paksi X. Apa-apa nilai lah pada paksi X tu ikut theta dia. Per dengan 1. 1 tu hypotenuse atau dalam bulatan ni jari ya. Kalau tan Y, Y koordinat nilai pada paksi Y bahagi dengan nilai pada paksi X. Untuk hubungannya. Okey. Cara umumnya okey gini lah. Sin theta positif Y. Okey, boleh tengok sini suku wang kedua. Dia pun ada kaitan dengan dengan suku wang, dengan sudut rujukan tu. Walaupun theta yang dia bagi sini, kawasan theta dia, kawasan theta dia suku wang kedua. Tu kosong theta dia daripada kosong tu. Tapi dia jatuh pada suku wang kedua. Kalau ikut koordinat ni, kita ambil pada segitiga sudut rujukan. Mana sudut rujukan sini? Sini alfa. Situ.
kita ambil situ. Jadi Y apa dengan sebab apa negatif? Sebab X tu sebelah negatif. Sebab itulah. Okey, sebab apa sukuan kedua ni? Ni asal dia. Sebab apa sukuan kedua ni hanya sin positif. Cos dengan tan dia negatif. Sebab apa negatif? Sini asal dia. Nampak tak? Sebab cos, kalau kita tengok cos, cos kalau alfa situ, dia sebelahan, dia sebelahan dengan hypotenuse. Jadi sebelahan tu apa? Pasti X dia negatif. Nampak? Dia pasti X negatif. Put dengan satu, satu tu positif. Sebab tu jadi cos tu negatif. Kalau tan, dia tan tentang, tentang bahagi dengan sebelahan. Merah apa dengan hitam? Merah tu, merah tu positif. Paksi Y, paksi Y sebelah atas. Positif. Tapi per dengan paksi X. Paksi X sebelah sebelah kiri tu negatif. Sebab tu tan tu jatuh negatif. Dia asal daripada ni lah. Okay, sama lah sukuan ketiga. Sukuan ketiga sebab apa pula sin negatif? Sebab sin sudut rujukan dia sini. Sini. Kecil ni. Walaupun teta kita, teta kita panjang. Yang besar ni, luar ni. Teta daripada sukuan pertama. Tapi kita tengok pada segitiga sudut rujukan. Sebab apa? Sin negatif. Sebab sin, awak tengok sudut yang warna merah tu. Dia tentang pada hypotenuse. Tentang dia, tentang dia jatuh paksi Y. Paksi Y sekarang di sebelah bawah. Negatif. Dia negatif. Per dengan satu. Cos. Cos sebelahan. Sebelahan ni pasti X. Pasti X negatif. Per dengan satu. Okay. Satu tak ada masalah. Satu jari. Jari tu memang satu. Panjang ni satu. Okay. Okay. Lepas tu tan. Tan pulak. Tan. Jadi tentang paksi Y negatif bahagi dengan paksi X negatif. Jadi negatif bahagi negatif dapatlah positif. Itu cerita dia. Okey, boleh? Sukuan keempat pun sama. Faham eh? Tu. Okey, kita tengok contoh tiga. Contoh tiga. Setiap ajar berikut menunjukkan satu bulatan unik dengan sudut teta. Tentukan nilai sin teta, cos teta dan tan teta. Okey, yang ni kita nak cari menggunakan koordinat yang dibagi. Okey, koordinat yang dibagi sini. Yang ni awak kena faham ni, baca koordinat. Koordinat awak belajar dua dari tingkatan 1 dan 6 belajar dah. Ni X, ni Y. Okey, yang 0.4695 tu kita baca daripada mana? Daripada paksi, paksi X sini. Kalau dia besar kan, sini. Sini kosong pula 4695. Jadi garisan tu duduk mana? Teta tu, teta duduk sini. Ni teta sini. Okey, lepas tu ni X tu dibaca sini. Situ. Sebab bulatan, bulatan tu situ. Okey, lepas tu yang Y tu 0.88229 duduk situ. Sebab tu di koordinat sini 0.4695 0.88229. Situ koordinat dia. Okey. Lepas tu dia nak sin. Sin awak kena faham balik tingkatan 3 punya tajuk nisbah trigonometri tu kan. Untuk sin theta dia tentang, tentang, tentang apa? Tentang ni. Tegak ni. Tegak siapa tegak? Tegak Y lah. Paksi Y 0.88829 per dengan, per dengan 1 lah. Kita guna rujukan 1. Jadi bahagi 1. Sebab tu jawapan ni sin theta 0.88829 bahagi dengan 1. Cos theta, cos theta sebelah, sebelah ni, sebelah, sebelahan. Cuh. Cah. Adjection kan. Okey. Bahagi dengan 1, 0.4695. Kalau tentang paksi Y
8829 bahagi dengan 4 dan 95. Ha, gitu cerita dia. Okey. Samalah dengan soalan B. Soalan B, mana segitiga dia? Oh, segitiga dia duduk situ, bawah tu. Walaupun sudut dia, okey. Sudut teta dia besar ni, teta dia sini kawasan ni. Oh, ni kawasan teta. Ha, daripada sukuan pertama sampai sukuan ketiga. Segitiga dia mana? Segitiga dia sini je. Sini. Jadi segitiga dia sini. Ni alfa. Okey. Yang ni negatif, yang ni titik ni negatif 0 point. X sebelah kiri kan? Ha, ni Y. Ni X. 8, 8, 3. 8, 7. Ni Y ni negatif. 0, 5, 4. 4, 6. Okay. Jadi, kalau sin. Sin apa sin? Sin tentang. Tentang perdengar apa? Tentang apa? Tentang. Tentang tu, paksi tegak. Sisi tegak. Jadi, 0.5446 ni. Nah, negatif. Kalau cos negatif 0.8387 per dengan 1. Jadi kalau tan tentang per dengan sebelah negatif per negatif. Negatif per negatif dapat positif. Okey. Gitu. Boleh. Bolehlah. Bolehlah tu macam. Tep. Pertanyaan je negatif. Tak ada. Pertanyaan di jari kan. Jari. Jari pun. Ha, jari tu. Okey lagi. Dia ambil paksi condong je jari tu. Eh, sisi condong. Ajukan sini. Okey, jadi latihkan lagi 6.1A tu. 6.1A. Yang ni macam contoh 2. Contoh 2. Lepas tu nyatakan ni hubungan fungsi tu. Okay, contoh 2 hubungan fungsi. Ni contoh 2 hubungan fungsi. Soalan nombor 2 tu contoh 2. Contoh 1. Contoh 1 tu nombor 1. Dia buat ikut contoh ni. Lepas tu nombor 3 ni contoh. Contoh 3. Okey, yang ni dia nak tiga-tiga. Sama lah. Sin cos tan. Dia bagi satu gambar wajah je tu. Okey, buat. Okey, boleh. Tengok nombor 3. Awak boleh buat semua ni. Latihkan lagi 61A ni. Kena buat lah. Kena buat. Kena buat. Tengok ni. Contoh dia sama je. Jari sebelah. Okey, nombor 3 ni. Dia sekurang keempat tu. Paling kurang awak tahu dah sekurang keempat tu. Cos dia positif. Jadi sudut dia mana sini? Segitiga dia duduk sini. Ni segitiga dia. Segitiga dia. Dia 0.552 tu duduk sini. 592 duduk situ. Lepas tu ni paksi dia, ni paksi. Yang ni negatif 0.8290. Sebab tu negatif. Paksi Y sebelah bawah kan. 0.5592. Paksi X sebelah kanan. Sebelah kanan kan. Jadi
alfa dia duduk mana? Suku sudut rujukan kita kat sini. Nah, situ. Jadi dia nak sin kan? Okey, dia nak sin cos dan tan. Okey, kalau sin tentang apa tentang? Tentang paksi tegak per dengan satu. Jadi dapatlah. Negatif lah. Kan negatif 0.8290. Cos. Bersebelah lah. 5592 sebab dia positif per satu. Kalau tan tentang bersebelahan negatif dapat negatif lah berapa? 6745. Hai. Satu pen 482. Ha? Betul tak? Cikgu pak. Betul kan? Betul lah. Tentang apa dengan bersebelahan. Kadang-kadang keliru kot benda ni. Biasa cikgu pun keliru kot tengok yang mana wah, yang mana tentang kan. Jadi tentang tu nampak macam dekat dengan 5592 kan. Tapi dia paksi tegak. Gitu lah. Kadang-kadang salah gitu je. Tengok molek. Habis gitu je. Cara soalan ni cikgu dah tahu mana. Untuk awak ni. Mungkin dia nak kena tunjuk gini ke. Tapi kalau zaman SPM lama, dia ketah dua tak ada bab ni. Memang ketah satu gunakan kolektor je. Kolektor gitu je lah. Dapat nilai negatif positif semua daripada kalkulator. Jadi sini awak ni kena faham betul-betul lah. Tidak boleh nak expect soalan macam mana. Okay, mungkin dia nak jalan kerja ke, nak kena tunjuk. Itu. Okay. Ada 5 minit lagi. Siapa lagi dah tu? Dalam buku kerja awak buat semua dah? Masa buat dah kan? Kelas 5AA. 5 asim lah. 5AA saya buat dah. Saya dah kelas dulu. Tengok-tengok balik je lah. Tu pun cari latihan lain. Ataupun dalam buku. Dalam dia. Cuba tengok dalam. Dalam. Ni. Cikatan 5. Dia bagi soalan macam mana. Matrik ni. Cikatan 5 eh. Matrik cikatan 5. Pusat ke mana. Ubahan. Okey, ubahan. Jauh lagi. Ni apa ni? Apa charge meter ni? Dia masuk sekali. Cikgu pun tak jelajah lagi. Dia masuk sekali topik-topik tu. Bab-bab selepas ni 18 ni. Topik akhir tingkatan 5. Ni dia masuk. Dia masuk sekali topik-topik 1, 2, 3. Okey. Entah. Okey, ni sebab sini. Ni pun bentuk soalan SPM yang lama ni. Cikgu-cikgu penggubah pun tak tahu. Bukan tak tahu, dia orang tahu. Cuma dia tak finalize lagi kan.
macam mana bentuk dia bincang, dia bagi umum dia tu, penerangan pun bagi umum je, soalan gini soalan gini, tapi bentuk model soalan tu dok keluar lagi daripada pusat ni. Yang ni jangkaan daripada cikgu-cikgu cemerlang pengubah soalan ni, soalan Terengganu. Okey, yang ni soalan lama ni, soalan bentuk lama ni, semua bentuk lama. Ha, ni soalan bentuk-bentuk SP yang lama. Ha, semua ni kertas satu ni. Ha. Kalau awak tengok, ha, sikit je dia bagi. Ha. Jadi cikgu Akram pun tak tahu bentuk nak buat. Ha, gini je dia bagi. Ha, kalau tengok soalan satu ni. B, C, E, F. Ha, gailu. Lepas tu dia nak apa? Tan X. Okay, dia nak tan X. Kalau sini. Ha, ni bentuk kertas satu ni. Tan X. Okay, tan X. Biasa kalau soalan ni, semua sudut tu dalam sudut sekuan kedua lah. Sebab tan X, kalau tengok X sini. Okay, kalau kita pecah sini. Ha, dia lebih daripada 90 orang. Jadi sekuan kedua. Kita tak tengok sini. Tengok sini. Ha, ni alpha dia. Jadi, kita tengok segitiga mana. Segitiga ni. Segitiga tu kita tengok. Jadi alfa kita situ. Kita kena guna sudut rujukan sini. Jadi dia nak tan. Jadi kita kena tahu sisi ni dengan sisi sini. Nak ambil mana? Daripada ni lah. Daripada segitiga ni. Daripada segitiga segi ni. 9, 15 berapa? Berapa? Tekan. Kalau hafal cepat je. 225 tolak 81. Ha, 12. Di sini 12. Ha, nak cari macam mana? Okey. Apa? Boleh je. Cari sudut sini. Cari sudut sini. Ah, betul. Sini. Bukan tak. Matematik biasa je ni. Okay. Tak perlu cari 12 ni pun tak apa. Dia sudut sini berapa? Sisi yang ada sebelah hang. Lepas tu hypotenuse. Jadi kena guna cos theta sama dengan 9/15. Jadi theta sama dengan ini kalau kena ada jalan kerja kena buat ini lah. Kalau SPA yang lama, dia kena tulis sampai gini. Baru dapat markah. Sini dapat markah. Jangan tekan kalkulator terus. Kena tulis gini dulu. Tapi sekarang awak buat lah dulu. Jadi shift cos 9 ABC 5. Dapat apa? Sebab apa dapat cikgu, cikgu dapat gitu. Degree. Cikgu buat 5 ke? 15. Apa tu? 59. 59 03. Jadi sini 59. Dapat apa? Ke salah ni. Ni. Tu dia. Salah kalkulator, salah tekan. 53 13. Jadi alfa kita berapa? Nak cari je. Alfa 90 tolak 53 13 tolak 90 36
8, 8, 7. Haa, barulah cari. Tapi kita bukan nak sudut tu. Kita nak panjang. Eh, kita bukan nak sudut. Aduh, melalu ke mana pulak ni. Kita bukan nak sudut sebenarnya. Kita alfa tu kita tak perlu cari nilai sebenarnya. Kita kena cari sisi dia. Ni kena guna nisbah kadarang ni. Okey. Tu so, awak cari lah. Ha, cuba ini melalu ni. Sudut ni tak perlu rupanya. Sebenarnya tak perlu cari sudut sini. Kita cari cari sisi ni sebenarnya. Sisi ni, sisi ni. Sebab kita nak tan. Kita kena guna nisbah kadarang ni. Nisbah kadarang kan. Ha, awak cari lah. 12 tinggi minit. Tanya. Cikgu bagi tu kosong. Ha. Mana? Ah, gitu. Dapat add, lepas tu cek. Okay. Betul lah. Cari alpha. Lepas tu tekanlah calculator. Tekan calculator. Ah, betul tu. Jadi, dapat 36. Alpha 36 kan? Yang kita nak sukuan kedua. Sukuan kedua, tan kan? Tan. Sukuan kedua, positif ke negatif? Jadi, kita kena cari tan lah. Sini, tan. Tan. Tan 36. 87. Okey. Jadi tan untuk sukuan kedua negatif kan? Saya suka tengok ha. Jadi negatif. Jadi jawapan ni mesti negatif lah. Jadi tekan tan 36.87. Jadi dekat kalkulator memang positif. Jadi awak kena letak negatif 7.75. Betul tak? Ataupun yang Izuddin kabar tu kalau kita tolak 180 tolak dengan 36.87 kita dapat apa gitu. Apa mengaruk ni kalau kita cikgu 180 tolak dengan 36.87. Dia tukar ni 143. Okey. Dia akan dapat 143 kan? 143 tu. 143. Jadi kalau kita tekan tan 143.13, ha dia dapat. Apa dia bagi negatif ni? Sini. Okey, salah. Salah fungsi. Dia akan dapat negatif 0.75. Ini button gradient. Oh, degree. Okey, degree. Betul. Faham tak? Boleh je. Sini kalau nak dapat nilai X. Nilai X kita akan dapat 143.13. Tapi kita tekan kalkulator dapat tu lah negatif 0.75. Kalau kita guna alpha tan 36.87, kita kena letak lah tanda negatif tu. Boleh? Okey. Ada lagi soalan? Betul tak jawapan dia? Betul tak jawapan dia? Soalan jawapan dia? 416. Tengok 3.4 ni dia ambil ni apa dia ambil yang ni sisi ni sisi ni sama eh betul 3.4 kau sama 75 lah sama je lah so 75 3.4 3.5 ok
gitu lah, pusing-pusing. Kalau guna sisi tu boleh eh. Kadar darah ni sebab sisi yang berkadar darah ni, kalau awak tengok 9 tu sama dengan sisi mana, CD ke DE? Tak apa. Okay, baik. Okay, ada lagi soalan? Wallahualam. Tak dah. Okay, sampai sini lah kot. Nanti kita datang malam eh. Okay, kita tangguh. Apa? Siapa yang tak isi lagi? Tak isi lagi. Oh. Cikgu tak baca, tak boleh baca komen yang sini. Cik tu. Ni banyak soalan. Internet saya komang. Dua-dua-lima. Oh, dapat dah. Okay, isi eh kadir eh. Okay, kita tangguh. Kita dengan tasbih kifarah dan surah Al-As.